Pesara kerajaan yang mempunyai pandangan berbeza disaran menyalurkan pendapat secara berhemah walaupun tidak lagi berkhidmat untuk kerajaan. Datuk Seri Ahmad Zahid berkata mereka perlu berpegang kepada adab selain memperbetulkan persepsi atau perbezaan pendapat demi kebaikan bersama. Berucap merasmikan Perhimpunan Satu Pesara Malaysia 2017 di Serdang, beliau berkata pesara kerajaan harus kekal menjadi aset negara. Pesara-pesara kerajaan telah terkeluar daripada kepompong SYMP. Apa itu SYMP? Saya yang menurut perintah. Apabila berusia lebih daripada 60 tahun, kita agak lebih sensitif. Jiwa kita halus dan kita cukup terasa jika ada yang tidak bersetuju dengan kita. Namun hakikat yang harus kita akui ialah bahawa kita sebagai orang-orang lama harus dihormati. Tidak ada yang baru jika tidak ada yang lama. Oleh yang demikian, yang baru mesti menghormati yang lama. Yang lama mesti menyayangi yang baru. Itulah prinsip kita. Pada majlis ini, Timbalan Perdana Menteri turut menyampaikan anugerah pingat perkhidmatan cemerlang kepada bakal pesara dan sijil penghargaan serta surat faedah persaraan. Pelbagai aktiviti dan perkhidmatan untuk pesara dan bakal pesara disediakan antaranya seminar dan panel diskusi, persediaan persaraan, pameran pelbagai kementerian, jabatan dan agensi kerajaan serta swasta. Pada majlis lain, Timbalan Perdana Menteri melakukan pra-pelancaran My Beautiful Life for Seniors BLFS. Datuk Seri Ahmad Zahid berkata inisiatif itu adalah bukti keprihatinan kerajaan dalam memberi peluang dan perkhidmatan lebih baik kepada warga emas di seluruh negara. BLFS bertujuan membantu golongan warga emas yang berumur 60 tahun ke atas memperoleh kehidupan yang produktif dan lebih bermanfaat. BLFS akan dilancarkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak Oktober ini sempena Hari Warga Emas.